Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Shut up guys, way too early. So sekarang Nana berada di My Town Shopping Center, di mana dekat belakang Nana ni ada pokok besar. Pokok apa ni kan? Takkanlah tak tahu, pokok Christmas lah. Sekarang ni pun dah dekat musim perayaan Christmas, di mana memang serata mall lah, banyaklah mall memang fokus dekat hari Christmas. Lepas tu tengok ada akak-akak ataupun orang-orang ramai yang ambil gambar dekat pokok sini. So tapi itu bukan persoalannya. Sebenarnya kita nak tanya, kenapa orang Melayu sekarang ni mereka tertarik ataupun gilakan hari Christmas? Kenapa kita nak tanya? Tunggu, okey? Jom. Boleh tak perkenalkan diri dulu? Daniel dari Kazang. Nama saya Aina. Nama saya Najwa. Yati. Sherry. Sherry, Yati and Sherry. Macam Tom and Jerry. Kita pun dah nak dekat musim perayaan Christmas kan. Jadi Nana nak tanyalah, kenapa orang Melayu sekarang ni diorang macam tergilakan dengan hari Christmas, and then post dekat social media. So dia ni rasa macam patut ke kita as orang Melayu, sebab kita orang Islam kan? Tak salah pun rasanya, sebab kita just ambil gambar post kat social media, bukan kita tukar agama pun. Like that. Sepatutnya tak boleh lah buat macam tu. Lagi-lagi kalau kita orang Islam kan, sebab kalau kita dah macam kita dah ikut dia punya tradisi tu, itu dikira murtad lah. Bagi saya tak boleh lah, sebab kita orang Islam, jadi tak menyambut lah. Haram. Kalau boleh pun tak gambar ke apa ke, jangan sambut sudah. So next question lah, macam kalau kita kan orang Islam, so adakah macam orang kat luar sana macam tak marah pun kita ni pun masa Christmas ni kan? Adakah ia disebabkan macam tak apalah, itu personal, tak payah judge lah, ataupun disebabkan macam diorang marah tapi tak boleh nak buat apa-apa? Tak reti. Apa pendapat Daniel? So pendapat dia ni, like, tak kisahlah orang nak post apa dekat IG, just mind on your business lah gitu. Kadang kita kena tegur juga, tapi tengoklah, kadang ada setengah orang dia macam tak boleh terima teguran kan. Kalau kita dah tegur dia tak boleh terima teguran, tak apalah, yang penting kita dah tegur. Cakap orang Islam tak boleh wish dengan sambut, kena cakap elok-elok lah biar diorang tak marah, biar diorang tak terasa. So tahu yang Christmas ni kira macam orang barat yang sambut kan, dia tak payahlah sambut kan. Adakah disebabkan diorang yang media barat tu yang menarik perhatian kita, macam kalau kita tengok movie and then lagu-lagu Christmas kan. Tahu tak lagu Christmas? Lagu apa? Jingle Bell ke? Tahu je kan? So adakah ia disebabkan benda-benda macam tu yang kita tertarik? For me like, memang betul pun lagu Christmas, memang dia tak sangkakan, memang lagu Christmas memang best. And then ramai lagi orang yang Islam tertarik, but kita tak sambut sangat pun. Kita just like macam chill-chill lah gitu. Sebab mungkin lagu dia macam menarik. Kalau tengok movie tu tak apa? Tak apa. Jangan sambut sudah. Christmas ni macam setiap hujung tahun je lah kan, sambut setahun sekali je kan. So adakah dia macam kita sambut ni macam kita kaitkan dengan agama sekali? For me like, sambutan Christmas ni untuk orang Melayu memang kita tak patut lah untuk sambut. Kita just macam kalau kita nak post dekat gambar IG pasal Christmas, I think tak salah. Sebab ia tak langgar lagi hukum dalam Islam, I think. Kalau macam kita ambil gambar je tak apa kan. Tapi kalau macam kita cakap dekat non-Muslim Merry Christmas, tak boleh. Kalau setakat tak gambar tu boleh lah. Boleh ikut rasanya. Jangan sambut. Jangan sampai murtad lah. So last question lah, kita dah hujung tahun ni mestilah kita nak cuti. So Daniel ada pergi mana-mana ke? I think I akan balik kampung I dekat Melaka. Kat sana ada salji ke? Saya rasa saya tidur je lah kot kat rumah, sebab saya tak cukup tidur kan. Open tengah mana? Duduk rumah je. Tak pergi mana. Tengah mana? Kerja je.